Okey, hari ni Pakcik Polish nak tunjukkan cara untuk gilakkan balik kasut. Kasut-kasut yang jenis tak boleh basuh guna air ya. Okey, tak boleh guna air. Sebab nanti kalau guna air confirm akan rosak. Okey, so tengok ni macam ni contoh kasut kahwin ya. Cantik dan baru lagi, tapi disebabkan lama sangat disimpan sampai berhabuk macam ni, tak cantik. Okey, so sekarang saya akan tunjukkan, Pakcik Polish akan tunjukkan balik cara-cara untuk kita polish balik kasut ni biar dia cantik. Okey, mula-mula sekali bersihkan dulu debu-debu yang dah melekat ni, gunakan vacuum, sedut je yang ada berus tu, sedut habis semua. And lepas tu kita akan gunakan ini, apa ni, wet tissue. Okey, wet tissue ni lah benda paling penting sebab dia guna alkohol. Dia bila guna alkohol dia akan meruap, dia tidak membasahkan. Okey, kat sini kita akan gilapkan kat tepi ni dulu. Okey, wipe je. Tengok dia punya batu-batu semua naik, so tempat hitam. So kita wipe saja. Okey, tak perlu kuat-kuat, perlahan saja sebab kasut masih lagi cantik. Masih lagi baru, so bahagian dalam pun kita gelap saja. So nampak berkilat balik. Sekarang tisu yang putih jadi hitam, kasut yang banyak debu ni jadi nampak macam baru balik. Okey, nakkan balik. So nanti tak perlulah buang kalau kasut kahwin tu, boleh simpan kenangan. So nampak perbezaan dia, berkilat kan. Nampak lebih cantik kalau bandingkan dengan yang ni, tak berkilat lagi. Okey, so nampak perbezaan kat dalam dia, yang ni lebih berkilat daripada yang ni. Okey, so kita akan lapkan juga yang ni. Tak perlu sental secara bersungguh-sungguh. Okey, cukup sekadar lap saja secara lembut. Yang penting semua kotoran dia ni tercabut. Okey. Kan cantik lah tu. Naik balik color dia. Okey, sekarang kita akan lapkan bahagian dalam dia. So nampak sudah berkilat kat dalam. Okey, so sekarang dah berkilat macam baru dah ni. Hasilnya hanya guna wet tissue saja. So boleh cuba nanti kat rumah ya, untuk kasut-kasut yang tidak boleh basuh. So dah cantik, barulah boleh simpan, barulah okey. Tengok begitu kotor punya tisu ni. So boleh cuba ya.